Mak nak apa? Aku nak jumpa Papa. Boleh tak? Mak kau hantar? Tak, aku datang seorang. Mama tak tahu apa pun. I tak ada duit! Akaun I dah kena freeze kan? So kau nak cakap kau ada satu akaun je dah? Eh come on, kau ingat aku bodoh ke? Tak, I tak ingat you bodoh. Sebab you memang bodoh. Sini bag kau. Leave my bag alone! Kita tengok siapa yang bodoh siang. Ada tak? Sikit lah. Sikit asa. Sayang ke, cinta ke, you dekat I. Sayang. Yes? Do you know how much I miss you? I really, really do tau. Like, a lot. I miss you too, sayang. Kalau sebelum ni, kerja habis lewat pun I tak kisah. Tapi sekarang ni, kalau lewat sikit je, I dah tak boleh dah, sayang. Sabar balik rumah jumpa you. I rindu you.